Tuhan kasih nampak saya pada Nabu Latif. Sebelum saya cium tanah. Astaghfirullahaladzim. Nenek, okey, sebelum Abu Ratib kat kamera ni, nenek, nenek kena prepare diri, nenek. Kan nenek nak buat macam gini. Dah macam, dah macam yes. Tapi dah. I'm healthy already. Okey. Okay, nenek kena prepare diri, nenek. Ha. Yang paling cantik yang nenek boleh buat. Ya Allah, cantik je, nenek. Baulah sepadan dengan dia, kan, nenek, kan? Ya Allah, cantiknya, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahu Akbar. Lasha. Cantiknya aku ni. Abu Ratib, wai solong. Nenek rindu, mau tengok wajah Abu Ratib. Nek, panggil Sakinah. Nek, kau jangan siksa saya, ha? Apa dia? Okey, kejap lagi Abu Ratib akan buka kamera. Apa perasaan nenek sekarang ni? Oi, laju betul jantung nenek ini macam mau tercabut. Tengok. Macam mana? Jangan, jangan tengok. Kamu... Oh my god, my heart is beating. Yeah. Oh my god. Abu Ratib, please open. I already opened my eyes. Assalamualaikum. This is the most beautiful creature in the world. Oh my god. Eh, bunga, bunga, aku mau pakai bunga. Darling, can you see? Nenek. Saya. Nenek. Ha? Nenek, nenek tahu Abu Ratib dia kekasih hati nenek, mesti nenek tahu dia dia berbangsa Arab, kan? Yes, I know. Angah dengar nenek boleh cakap Arab? Walhamu hadil hadil. Teruskan, nenek, teruskan. Faham. Why you don't understand, ah? Understand. You understand? Uh-uh. Well, hamu hala love you. You know, Abu Ratib. You see, from the far, I'm like a moon. Yes? Yes. From the dekat, what dekat is? From the close, I'm like humus. One time you test, you won again. Abu Ratib, oh, nenek. Ya? Yeah? Last time kita buat video call dengan Abu Ratib ni, nenek. Dia punya janggut tak panjang macam ni, nenek. Yes. That's why now dia dia jadi calon yang tepat untuk jadi imam nenek. Yeah. But not for the suami. Ya, yes, sembahyang jenazah. Yes. If Sakinah, if I die, I want Abu Ratib be my imam.
Are you okay, baby? Okay. Okay. Yeah. Memang sengaja dah bagi macam ni sebab saya tahu. Oh, cakap utara. Wow. That my make my love so strong to you. You already combine with Malaysia language. Oh my god. And I already connected with the Arab language from the par on the moon. لرسخ الوانا للا اخوانا حموانا للا nenek bongok ni, nenek bongok pun nak tanya. Astaghfirullahaladzim. You see, my astaghfirullahaladzim is have kolkola. Astaghfirullahaladzim. That's why it's my commitment to be your lab. Allah. Ada apa kalkala tu? Ha? I love you. It's mean. It's so Arabic. You know. Please. Allah. Nenek, tadi masa Abu Latif pakai baju tadi, nenek cakap nenek nak nyanyi untuk Abu Ratib lagu Arab. Takkanlah. Takkanlah nenek dah malu bila Abu Ratib ada kat atas ni. Nanti hal-hal kolkola. I want sing kun anta hul kolkola. You see, I will see to you. Nenek, kun anta, kun anta makan diri. Kun anta? Makan diri, kun anta, kun. Oh, kun anta, okay. Kul anta makan diri. Kun anta. Okay. No, one pass I'm to see you, I feel like I'm crazy. Right now, I'm starting to eat medicine. Yeah. Benci lah dengan nenek. Listen carefully. Listen carefully, what's your name? Abu Ratib, yeah? My love. Maybe you will learn how to speak in Kolkola language. Kolkola? Wala surah lagu ini. Kolkola makanan Yaman tu. Oh my god, Kuna. Why? Why the Kunanta is no here? Man. Oh my god. The Kun Anta is run from me. Kun Anta. Bukan Kun Anta. Kun Anta. Kun. Leo jari. Ayam tempat kalam, wajah ini kena angin bijak ni kau ustuh ini awak wajah tu angin asyik, betul mazahir. Laila, la nanti jumala, kena sedar jumala, johar mahuna, di hati la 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 la. نور دينا سبي معالا نور دينا الحالا ذاك جمالي ونا
Yang semuanya tak ada. Nenek, nenek okey tak? Hah? Nenek okey tak? Actually, I'm not okay. But when I staring into the eyes of Abu Ratib, I feel energizing. Like I'm eat battery. Yeah. Nenek. Yeah. Anga dengar Abu Ratib pun pandai nyanyi tau. Lagu Salim. Iklim. Oh my God, oh my God. Jangan bising, ha? Jangan bising. My love want to sing. Okay. Dikata dia tahu bukan Abu Ratib nak nyanyi. Ana dengar, Ana dengar Abu Ratib pandai nyanyi lagu Salim. Only a bit, bit. Oh, yeah. Abu Ratib bilang ya Allah. Kalau dia menyanyi lagu iklim tapi diikut slang Arab, mesti akan jadi engkau bagai. It's okay. It's Arab or anything. Everything is good from you. Now. Engkau bagai angin yang cari angin. Okay, now. I want to see. Kau berarti. Go baby, go baby, go. Kalau saya menyanyi mesti view akan jadi 100. Hilang. Jangan kau itu. Orang mau tengok untuk kamu. Come on, berhenti. Come on. You can do it. You can do it. Boleh ganti. Boleh ganti, please. Kali ini. Tak boleh. Janggut kita tak sama panjang. Cepat. Saya nak bopong. Okay. Dia tengah, nenek tengah tunggu tu. Nenek tengah tunggu. Nenek tengah tunggu nak hayati. Tak boleh, suara tak sedap. Tak apa, tak apa. Memang orang muka handsome selalu suara tak sedap. Nyanyi saja, okey juga tu. Because you my love, not my enemy. Bismillah. Alhamdulillah. Amin. Okay, go for that. Go, sayang. Go where? Go. You can go final. Yes. I love your voice. We connected in the heart. I know that. You sing from heart. I hear that. Yeah. Nenek. Anga tanya sesuatu dekat nenek. Okay. Apa yang buat nenek macam jatuh hati dekat Abu Ratib ni? Apa? Mata dia kah? Hidung dia kah? Bibir dia kah? Rambut dia kah? Kening dia kah? First. Dia punya suara. Kening dia kah? Tak mai kah? Kedua. Dia punya janggut. Ya. Ketiga, dia punya senyuman. Adai, adai, adai.
sebab-sebab dan punca dia. Oh, itu sebab-sebab punca dia. Ya, betul. Faham. So, nenek memang semata-mata belajar bahasa Arab tu untuk senang berkomunikasi dengan Abu Ratib lah. Yes. You know, saya punya tahap belajar bahasa Arab sampai saya pandai makan pasir. Ya. This is for real. Yeah. You know. Pasir kucing ke, Nenek? Hah? Pasir kucing ke? Ya, pasir kucing pun saya pernah try juga. Ya, kalau orang Arab makan kurma yang sudah masak. Betul. Saya makan kurma mentah tu. Patutlah nenek punya bahasa Arab tinggi level dia. Ya, walaikan muhadihalalah. Tapi Angah dapat tahu nenek punya bahasa Arab tu bukan satu je. Maksudnya nenek menguasai banyak bahasa Arab kan? Bahasa yes. Arab yang dekat orang-orang macam-macam jenis bahasa Arab kan? Yes. Chinese Arabic. Semua yang Nenek ketawa sopan sikit nenek. Nanti Abu Ratib turn off nanti. Ha. You love me or I kill myself. Nenek. Ada Syekh Yusuf tadi yang nampak. ada dekat bawah. Yeah, don't disturb us, okay? Abu Ratib, you know, if you married with me, I'm the coolest huggers in the world. The coolest apa, Nenek? Hug. Yes. Because I have pillowcase on the front of my body. Boleh menyanyi satu lagu untuk Abu Ratib? Okay. Sure. I want to hear from you. Eh. Now. Nenek, dia minta nenek yang nyanyi untuk Abu Ratib. Abu Ratib tak dengar. Lagu apa? Takkan nenek tak tahu lagu apa yang kekasih nenek suka. Engkau bagai air yang jernih, aku bagai air yang keruh. Nenek, kita nampak Syekh Yusuf, Nenek. Ada dekat bawah. Syekh. Oh, Syekh. Are you happy with me with Abu Ratib? Don't jealous, okay? Okay, what Salim song you sing that last day? Hey, last night? Apa pula Salim song? Salim song dia pandai nyanyi lagu Salim, tapi sekarang ni dia nak minta nenek nyanyi lagu yang untuk dia. Jadi lagu yang dia suka sebenarnya, tapi dia tak tahu nak nyanyi lagu Scorpion lah, Metallica, macam tu. Apa dah nenek ni?
Takkan nenek tak tahu benda tu, dia anak muda nenek. I don't know. I don't know that song. Don't punish me with that song. You can punch myself, but don't ever want me to sing the Scorpion or everything kind of that. I don't know. Nenek nak pikat hati dia. Mesti nenek nyanyi lagu yang dia suka. Tak apa nenek, nenek try je. Kita tak tahu nasib kita macam mana. Try. What song? Britney Spears. Before I sing that song, I sing this first. This is, I think, your favorite song. Favorite song. Favorite song. She's gone. She's gone, nenek. She's gone. You want me to go? You want me? You want send me to God? Huh? Sangkut. If I sing. Siapa yang komen, she's gone. Orang komen, baca komen je. I think this is your favorite song. Yeah, thank you. Nenek, kau nenek gelak sopan tadi, sopan gelak tadi. Macam mana? Angga punya muka tu macam katam sudah. Merah betul sudah. Angga terharu, Angga terharu tengok percintaan nenek dengan Abu Ratib. So sweet. Abu Ratib, come to mama. Dah tak ada suara. The couch just now almost kill me. The kahaka ada sudah di sini. Itulah banyak kali kata jangan cakap Arab. Macam mana kau tidak dapat cakap Arab? Kalau boyfriend orang Arab. Sopan. Ha
Allah. Tapi ada satu lagi yang Abu Latif tak tahu pasal Nenek Angah. Selain dia bersungguh-sungguh belajar bahasa Arab, sekarang dah boleh nyanyi lagu Arab, dia masuk kelas tarian Arab juga. Wah. Punyalah nak pikat hati Abu Latif. Takkanlah Abu Latif nak kecewakan dia. Kan Nenek kan? Betul Abu Latif. Nenek boleh menari ular. Tapi ular yang kena strok. Ambil ham, kenalis nina manin ham. Ya baby nini nini nini. Nak tengok ular nenek. Ayah Pak Bobby, Pak Bobby. Okay, Nenek. Silakan. What? What? Don't. Ayah, astagfirullahaladzim. You want me to dance? After I married, I sing for Abu Latif only. For now, I take care of my aura. Baik. Yes, because baik. My aura is everywhere. Baik, Nenek. Nina? Ya. Berarti bayi oke? Jari oke. Jari oke? Very oke lah. Oh. Jari oke. Sorry, my sound is a bit trouble. Jari oke. Jari oke. Jari oke. Jari oke, yes, jari. Astagfirullahaladzim. Yeah, because I watch you every day. I looking for you every day. But maybe I don't have time to ask hi for you, but it's okay. No matter Nenek what. Nenek cakap bahasa Inggeris pada Nenek dah. Kata dia belajar bahasa Arab, maksudnya lebih. Saya selalu jangan taruh di sini, Hanti. I put you in my heart. Saya letak kamu di sini lah. Kalau Timur Tengah ada Yusuf Tayub, kalau di Malaysia, ya, saya ada Abu Latif. Yusuf Tayub. Angga tahukah kenapa? Kenapa Nenek cakap English? Kenapa Nenek? Because I want to show you my what is professional? Professionalism in relationship. Wow. Yeah. Hebatlah Nenek ni. Siapa yang putus rambut Nenek ni? Sakinah ni ayah Nenek. Dia janji mau kasih jumpa Nenek sama Abu Latif. Dia bilang Abu Latif suka perempuan rambut pendek. Ya, memang Abu Latif suka perempuan rambut pendek. Terima kasih Sakinah. Abu Latif suka feminin. Mana Sakinah mana? Ha? Mana Sakinah? Bangin Sakinah tadi mana? No. No. If I call Sakinah, you will fall in love with and I kampunan. I don't want. Oh my God, I don't want. Saya tidak maulah. Rindulah Nenek Sakinah. Lama tak nampak dia. Rindu. Dia sebagai kakak. Sebagai kakak, adik. Tak ada apa. Kejap. Apa tu? Apa ini?
Apa tadi Abu Ratib? Abu Ratib apa tadi? Sakinah. Abu Ratib rindu sama siapa? Sakinah. Oh, rindu sama Sakinah. Paham. Pujuk Abu Ratib. Nenek Angah tu bukan senang dia nak merajuk dengan orang tau. Dia susah nak merajuk dengan orang. Nenek, sabar nenek. Siapa Sakinah? Ha. Sakinah siapa? Sakinah saya punya cucu. Oh, sorry. Ingat Nenek, bateri habis ke? Habis. Dengan kita-kita sekali habis. Sakinah siapa? Tak kenai. Lama pula nenek ni. Tak. Nenek. Pergi mana? Ada orang ketuk pintu. Rasa nenek dah datang rumah Abu Ratib. Mungkin nenek dah sampai ke rumah Abu Ratib. Orang ketuk pintu. Ada orang ketuk pintu. Ha? Mian. Korang nampak nenek. Bising kan? Tak ada nenek, okey dah. Okey dah. Ha? Ha? Lag terus, semua lag. Keluar balik guys. Kena keluar ke? Angah kena keluar? Tak, diorang. Bangkit, apa tu nenek punya? Nenek punya bateri habis tadi. Nenek. Tadi Angah ingatkan nenek dah pergi rumah Abu Ratib. Ada orang ketuk pintu rumah dia tadi. Nenek dah pergi situ. Nenek kalau datang situ, nenek dah ketuk pintu. Jadi nenek buat apa? Ketuk bumbung. Abu Ratib. Take me. I'm upstairs. Nenek. Ya. Viewers 3,000, tapi tak ada orang tap screen. Woi, trip. Tepa kamu screen, kami diam ini ya. Kami diam ini baru kamu tahu. Tidak ada mau tap. Kasih dulu pak kami ikan paus. Kamu kan baik hati kan, kamu bagi dulu saya punya baby ikan paus cepat. Nenek, Angga nampak cikgu AF tu. Cikgu AF. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebenarnya Angga tidak tahu something kan? Apa dia nenek? Cikgu AF tu, penari cikgu AF tu kan? Hah?
Anak murid cikgu. Anak murid nenek. Anak murid nenek? Ya. Yeah. Cuba gerak sopan, gerak sopan. Cepatlah kasih, Pak. Bagilah, Pak. Apa dia nenek minta apa? Orang di bawah itu kasih tap-tap dulu. Kasih hantar dulu sikit sama sini. Kasih hantar dulu sikit sama sini. Hantar okay, sebelum dulu. Sebelum tu kan nenek kata nenek cikgu kepada guru Akademi Fantasia tu. Tunjuk sikit apa tarian yang nenek pernah ajar dia. Amurati, please stand by yourself. Don't be have a skinning problem, okay? Oh my god. I don't know. I don't think so. What? Apa itu, Angga? Huh? What? You want me to show? Ha, kan nenek kata nenek cikgu tari kepada guru AF tu. Nak tengoklah apa yang nenek pernah ajar dekat dia. Nenek adalah penari belet. You know? But nenek punya sound card ni bising, bah. Bising. Anda sudah bising. Kecapa. Dia kena buat macam saya. Nenek, tu Abu Ratib dah ajar dah macam ni. Abu Ratib itu hari dia punya sound card tu pun bising juga. Lepas tu Abu Ratib buat sesuatu. Macam mana Abu Ratib? Letak sound card dekat meja. Sound card dekat meja. Okay. Lepas tu bagi dia duak. Yes, daddy. Hit me, Benny, by your side. Bising kah? Bising? Nggak kan? Ada bising tak? Tak ada. Okay. Ingat lagi. Teruk nah. Saya tidak pernah menarik tarian itu. Nenek. Nenek mesti nak tengok muka Abu Latif besar-besar kan? Angah turun eh. It's good to see you, Abu Ratib. You are very handsome boy.
Jangan mencoba anak turun. You don't try try to turun turun nak. Tiga setengah lagi. Ada cara dia untuk besar kota. Betul. Maafkan, maafkan saya, maafkan Anga nenek. Anga. Mana Wanbo? Wanbo? Wanbo. Ini, ni Wanbo. Hey Wanbo. Delicious. Anak murid saya cari kau, Wanbo. Oh, okay. Kis-kis. Dia kis-kis nenek. Ada kejap. Nenek. Dia kis nenek. Dia kis-kis tadi. Biarlah dia kis nenek. Nenek mau kis kau. Wow. Nah, tengok Abu Ratif ngurut nenek. Abu Ratif pemalu orang dia. That's why nenek more wilder than Abu Ratif. Macam mana nenek? That's why. Untuk pengetahuan Linda, Abu Ratif tak mengurat nenek. Nenek yang mengurat dia. Yes. Tapi masa tu nenek jatuh cinta sebab dia tolong tolak nenek. Dia tolong tolak kerusi roda nenek. Dia tolong tolak untuk seberang. Tapi nenek dah pernah jumpa dengan dia dah? Dah pernah jumpa dengan Abu Ratif? Pernah. Pernah? Dia tak ada bau? Dalam mimpi. Jadi dia tak adalah bau-bau yang nenek cuba surutkan tu. Dia ada juga. Tapi kalau saya tengok-tengok, wangi ni. Bukan, bau nenek. Oh, bau nenek. Dia bau ada. Tanah. Dia belum lagi tercium. Nenek sudah upgrade, bukan bau tanah. Lagi? Bau cuka. Oh, iyalah nak awetkan kan? Nak awet pakai cuka lah. Ya, betul. Oh, tidak supaya tak? Ini kekal macam itu kan? Kalau nak menggeleber, pergi lutut. Ya. Angga rasa Abu Ratif tak faham lah apa menggelebir tu nenek. Nggak apa, keep it in your mind. Abu Ratif, when we see each other nanti, bila kita jumpa satu hari nanti, please stand by the hand sanitizer. Hand sanitizer. Yes. Apa nama? Because nanti kau tahu lah itu kalau sudah jumpa. Cun betul rambut nenek. Iya. Itu rambut itu. Nenek cantik. Cantik. Mata nenek cantik. Hidung nenek. Masya Allah. Jangan puji terlampau. Naik mata nenek. Sebelum ni nenek ada jumpa datuk-datuk orang bujang, ternyata orang Arab lebih romantik. Ya, betul, saya tidak salah pilih. Sultan Pemuda, halo. Betul nenek. Ya betul. Thank you. Ada. This is two of my friend. This is my grandchild. My cucu. This is my future husband. My future husband. Oh nenek la la la. Ya.
Nenek. Ha? Apa dengar Aunty Asau dah pindah sana dah? Aunty Asau kata dah pindah sebelah rumah dah, dengar. Oh, tidak. Dia belum pindah lagi. Dia akan pindah. Baru tapi angan apa? Baru nak suruh nenek panggil Aunty Asau tadi. Tapi besok mungkin dia ada di sini. Oh. Sebab okay. Dia antar antibiotik. Oh, malam ni tak adalah. Tak ada, jangan cari pasal. Ketawa sopan-sopan nenek. Boyfriend, sopan ketawa, ketawa sopan. Thank you so much. Thank you. Hey, thank you, thank you. Thank you yang bagi-bagi. Thank you yang kasih-kasih. Angga. Ya, nenek. Are you okay? Okay, nenek. Alhamdulillah. Ha, nampak, nenek. Thank you, Sultan. Oh my God. Saya dapat paus lah. Yeay. Okay, nenek. Apa dia? Semalam ke Angah dah ajar nenek. Kita dah praktis dah. Hari ni, terima kasih. Hari ni, kita nak jumpa Abu Ratib. Kak Angah dah pesan macam mana yang paling sopan, paling soft, paling lembut yang nenek boleh bercakap dengan Abu Ratib. Tapi nenek tak buat pun benda tu. Cuba. Yang boleh hatip. Oh, ayo dah boleh. Soft lagi nenek, soft lagi. Ah, ha. Kau ketawa sopan, ketawa tu sopan tadi ke? Soft lagi nenek, insya Allah nanti terpikat insya Allah. Habib ya, Abu Ratib. Abdullah Abu Ratib. Syurilah, syurilah. Ana minta maaf lah. Ambil selendang apa-apa, tutup kepala tu. Ya Allah. Sekejap, Pak. Tapi bising sekejap, Pak. Sorry, ya. Bising sekejap. Kucing. Kecil dia naik. Nenek, jangan duduk atas dia. Kucing lain. Memang, turun. Turun, Leha. Turun. Jamu, Pak. Mau jamu. Ya. Lepas tu, dah macam ni, kan? Lagu yang kita praktis malam tu. Ha? Lagu apa? Lagu yang mengaji orang itu sarang dos. Ah, yang tu. Ini Mikael ada. Oh, ada Mikael. Dah kahwin, Mikael. Dah kahwin? Ha, dah kahwin dah. Gimana dah kahwin? Dah lama dah. Dah ada anak semua. Kau ni. Okay, nenek. Dengan lemah lembut tau. Mata tu main peranan. Reaction muka main peranan. Gelak macam mana? Ha, macam tu, nenek. Macam tu pun sopan. Sakit mata.
Tapi bagus nenek. Huh, nenek punya persembahan tadi ni Pak Abu Latif punya mata bersinar sekarang ni. Berpinar-pinar. Bukan berpinar, bersinar-sinar mata dia. Berpinar, bersinar-sinar. Ha, bersinar-sinar. Kan ada satu lagi lagu yang kita praktis tu. Jatuh hantu. Nenek, apa salahnya nenek nyanyikan sekali lagi juga lagu jatuh hantu? Hantu sudah enggak astagfirullah. Tak ada ni. Okey tu. Okey tu effort. Effort semua diambil kira. Abu Ratib ni dia suka orang yang ada effort, yang bersungguh-sungguh macam tu. Abu Ratib. Habis live ni baru muntah tau. jangan lupa ambil antibiotik. Okay, thank you Amit. Amit. Ini Hamid masuk. Hamid masuk ini. Hamid. Hamid, I already agree to be Abu Ratib wife. Okeylah. Angah. Ini nenek. Kita sampai sini saja dulu. Syahana Buratib muka sedih dah. Nampak? Buratib, jangan sedih-sedih. Nanti nenek WhatsApp. Kalau Abu Ratib sedih, nenek pun ikut nangis. Nenek mau Abu Ratib ketawa. Nenek sopan macam mana? Yang ketawa sopan macam mana nenek? Yang ketawa sopan. Okey, macam ini. Sebelum nenek nak gerak apa semua kan, nenek kena cakap minta izin dengan Abu Ratib. Tapi sopanlah, kena sopan, tunduk, apa salam cium tangan, jalan jalan depan kena bertunduk macam tu. Macam gadis Melayu. Okeylah Abu Ratib. Nenek mau jalan. Ya, nenek mau jalan dulu. Ya. Boleh tak sayang? Nenek jalan dulu. Juga jadi orang gila ni. Abu Ratib,
Are you happy? Abu Very Ratib. Happy. Hah? Very happy. Very happy. Habis. Okay. Nenek nak kena rehat lah kan. Nenek cakap nampak. Tadi rambut nampak ni. Rambut nampak. Tutup. Nampak. Itu macam maksudnya apa nenek? Bila Abu Ratib tegur ni, rambut nampak. Rambut nampak. Artinya Abu Ratib sayang dengan nenek. Kan. Okay. Sebelum nenek nak undur diri, nenek kata nenek dah penat. Dah penat kan? Nak kena rehat, nak kena mandi. Nenek kena cakap dengan Abu Ratib lah. Nenek kena undur diri. Macam ada banyak kerja ke apa-apa. Alasan-alasan nenek nak bagi. Tapi dengan dalam bahasa Arab lah kan? Barulah tapi macam tapi nenek nak boleh dengar suara nenek sendiri. Abu Ratib, actually, ana mau cakap lah. Ana mau undur diri lah. Ana mau undur lah. Sudah ana undur, ana maju. Sopan nenek. Nenek ni gelucu lah. Sopan nenek, sopan. Nenek gelucu. Mau yang sopan? Ya, yang sopan tadi. Abu Ratib, nenek undur dirilah. Ini yang paling... Apa ini mau sopan? Cukup sopan? Cukup. Ya Allah sopannya, ya Allah. Ya Allah. Apa? Sopan nenek tadi, ya Allah. Semua orang macam anak siapalah sopan itu tadi. Alhamdulillah. Ngesot. Okey. Nenek minta maaf. Kalau nenek banyak salah lah. Okey. Okey. Tadi bahasa tadi bahasa Melayu. Semua kat sini boleh faham okay. Apa yang nenek nak sampaikan dekat beratif. Yang ni yang secret yang kita orang semua macam apa yang diorang nak diorang cakap tu. Sweetnya macam tu kan. Yang kita cuma menjadi tanya-tanya untuk kita orang kat sini semua. Macam so sweet tapi tak faham macam tu. Beratif. Qul anta namil hadi khabut. Ila bala khamil bar qul li khahad is khudu. Sila halam khada la la. La ilaha illallah. I don't understand what I say. I don't understand what I say. Yes. You know my heart is always beating. Bila hani mi khada. Ana kata di orang cakap apa tu so sweet dia sendiri pun tak faham kata apa. Subhanallah. I don't understand. Semua tak faham dia pun tak faham. Nenek, Angah cakap bukan bahasa yang nenek sendiri tak faham. Kami yang tak faham, nenek dengan nenek dia paham. Nenek faham lah. Nenek paham. Ya, berarti pandai kata nenek faham lah. Nilfala khasilu hala duk. Ilfala khadir from the eye to the heart. I love you. Bil ala khan bala lil khudi nil mahadid. Apa yang tadi tu? Yang in the last tadi tu. Koma. Koma. Sama nokta. Nil bala khadun wa sama khadid. Yil al barri khadar walan.
Yeah. Okay. نعم نعم. نعم ده الحال الحمد لله. Tinggi bahasa Arab nenek tadi tu kan bahasa Arab bukit kan? Ya. Ya tinggi. Ya dia besu kali mukhan di ila balakhan in walahan mudala. Dia bilang bahasa Arab tu senang dipaham dan mudala. Tapi rasa tinggi tu nenek. Rasa gayat dia tu. Yeah. Hmm. Of course. If Angah rasa gayat dia, nenek rasa roh nenek sudah di bawah. Itu adalah Arab Kolombia. Arab Kolombia. Ya, Arab Kolombia. Hah? Kak Kolombia ada Arab ke nenek? Ya, ada. Tak diiktiraf. Neneklah satu-satunya. Last station. Wa khalim khalidi isbi qad esperto que le espiaro tolodera. Ni bahasa italian ini. Il la creste cortela prostuje al khali halde. If you don't understand, il fa khalde khakht. Nenek Angah hebat lah. Angah rasa macam apa? Bangga Angah dapat nenek hebat macam ni. Yes. Elok, kulit lincin. Kalau perempuan Melayu ketawa. Jangan buat macam itu, tiru macam nenek. Ya? Okey. Kira benar nenek ada. Bawa kepam pada nenek pepeluh. Angah. Ya, nenek. Angah tahu kah? Kalau sebelum ni Sakinah sama Mak Nora jadi kegilaan orang kan? Betul. Nenek mau ucap terima kasih. Sebab sekarang ini nenek famous tau sekarang. Alhamdulillah nenek, alhamdulillah. Maksudnya maksudnya Pak Abu yang kita jumpa dekat belakang apa gunung tersebut pula. Maksudnya berkesanlah. Gunung mana? Gunung nenek kah? Bukan maksud dia gunung yang di kampung tu. Kan berkesan lah maksudnya. Berkesan. Baguslah. Bolehlah pergi lagi ni. Cukuplah. Dah famous dah. Lagipun I already get what I want. Oh yelah. Ask me what you want nenek. What you want nenek? What you want nenek? Abu Ratib. Yes. Abu Ratib ada. You have? Is here. Okay, I will go there. When? To your house. Ampang. I will to go your Ampang house. I will bring my luggage and all the certificate. All the certificate you want? Yeah, I bring to you. Lagi sekali. Jadi okay sudah kan? Hah? Okay sudah kita ikat. Okay dah. Suka Angah tengok Abu Ratik happy malam ni. Suka? Jarang dia happy macam ni. Angah suka. Apa bilang Angah suka?
Angah suka tengok Abu Ratib. Oh, kalau mau bau cuka kasih tahu. Nenek kasih sium sikit. Tak ada nenek. Abu Ratib ni dia jarang suka macam ni. Sejak dia menjak ni dia serius je, serius je, muka dia serius je. Hari ni dia happy sangat. Angah happy dah tengok macam ni. When you serious, I see you are the true one to become my husband. Yes. Oh, you, Abu Ratib, don't too serious, okay? We are here. For you, I will learn Arabic much more than this. Thank you. Tio, ada orang duk cium-cium. Eh! Ada orang. Ada orang senggip. Don't kiss my boyfriend! How dare you kiss my boyfriend? Dia kiss lagi, nenek. Dia kiss lagi. Dia kiss lagi tadi. I dance. Please, don't kiss my boyfriend, please. Okay lah. Okay, nenek. Ha, dapat lagi nampak tu. I kiss you until don't I go to KL. I kiss you. No. Abdullah, thank you, Abdullah. Syukran ya. Don't until I kiss you until you can breath. Allahu Akbar. Okay lah. Bye-bye semua. Thank you so much. Thank you, Anga. Terima kasih, Nenek. Satu benda saya nak cakap, saya nampak ramai kawan-kawan kita dari Gaza ada kat dalam ni. Alhamdulillah. Saya harap diorang happy juga. Mungkin diorang tak faham apa kita cakap. Tapi mungkin diorang tengok kita gelak-gelak ni. Buat diorang happy. Saya nampak diorang lagi ada berapa orang lagi tadi kat sini. Selamat hati ibu. Alhamdulillah. Mungkin kenapa diorang stay. Abdullah Baker tadi ada siapa tadi? Tadi ada Syekh Yusuf. Ramai. Tak ya bibo lah bibo. So alhamdulillah mungkin diorang pun bila tengok diorang kita gelak-gelak ni buat diorang happy mungkin. Release tension diorang mungkin. Walaupun diorang tak faham apa. Thank you my brothers from Gaza. Thank you so all much. All friend. All brothers from Gaza. I'm a human. I'm not ghost, okay? Yeah. I am a girl. Hai bibo. Lahir jal. Waalaikumsalam jami'an. Okay, thank lahir jal. Thank you so much semua. Thank you yang ada masuk. Walau apapun kita berhibur, walau macam mana pun, kita jangan lepas pandang dengan isu yang terjadi sekarang. Abu Ratib selalu buat live untuk kumpul semua kawan-kawan, sahabat-sahabat untuk ada dalam live donang. Siapa yang mau berbagi, mau tolong, mau bantu, mau tolong share, mau tolong kasih naik engagement viral, dengan like apa semua, kasih viral, kasih rakam apa semua, kamu boleh follow Abu Ratib untuk dapatkan info semasa. Everything is update from there. Sebab apa? All the saudara, kawan-kawan semua ada di situ. Yang masih berjuang sehingga sekarang masih diizinkan Allah untuk berjuang, kamu orang boleh masuk di room Abu Ratib, nanti semua akan naik di situ. And then okay? and then satu lagi apa kata kita ramai-ramai kat sini untuk yang kat bawah ni tulis tanda sokongan dekat saudara-saudara kita kat sana supaya bila diorang tengok pun diorang happy, diorang bersemangat, diorang ada apa, ada hope dan ada
kekuatan sedikit mungkin. Mungkin memberi kekuatan sedikit pada diorang. InsyaAllah. Tuan bendera Palestin. Salah ini bendera Jordan. Lagi satu. Jangan salah. Jangan kamu salah taruh bendera itu, ha? Alhamdulillah. Thank you nenek. Thank you nenek bagi ruang untuk kami. Ini dengan bendera Kuwait. Ada bendera Kuwait mana? Okay, Emirates. It's easy. UAE. Kalau kamu mau kamu hantar itu melon, watermelon. Kalau kamu tidak tahu sudah mana satu, sudah itu bendera. Yang ni Sudan. Itu Sudan. Bendera Sudan. Yang ini bendera Sudan. Rohana yang ini bendera Sudan. Tak apa, tembikai. Tembikai je. Letak tembikai je kalau confuse. Letak tembikai je kalau confuse. Yang ni Norain, yang ni bendera Palestin. Yang di dunia ni tiga segi merah. Betul. Syed Yusof sampai DM saya. Dia gelak. Kita semua dia naik, dia tak nak. Dia malu. Allahuakbar. Ada ramai kawan-kawan kita dari Palestin, dari Gaza yang sama-sama dengan kita. Allahuakbar. Mungkin buat orang happy, buat orang tersenyum sedikit. Betul. Alhamdulillah. Abu Ratib, terima kasih tau sebab naik, Kak. Sama-sama, Nini. Terima kasih. Hilang stres. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah. And thank you so much. Alhamdulillah, thank you. Aku atur, nak. Sekejap, minum dulu. Oh, dia nyanyi. Closing. Closing, ya. Closing.
aku nasa. Bye. I'm so sorry. Aperatif, sorry tau kalau ada salah, silap, cara bercakap. Bergurau, sorry, sangat-sangat angat. Sorry tau kalau ada salah cakap, salah dalam berlawak. Sorry, sangat-sangat. Okay? Sama juga dengan Angga. Sorry kalau ada terkasar bahasa ke, kalau melebih-lebih ke, sorry juga. Alright. Nenek suka yang lebih-lebih. Okey lah. Ingat kacau aku. Pergi. Pergi semua. Pergi. Pergi. Biar dorang pergi Abu Ratib. Abu Ratib mana sini? Okey. Okey lah, bye-bye semua.